Yes. KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM anda bersama dengan saya Aimal Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021 hari ini kita nak belajar berkaitan dengan subjek pengajian kejuruteraan awam tapi para penonton, murid-murid sekalian kalau kita nak bercakap pastikan kita mengekalkan penjarakan fizikal pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman tapi sebelum kita mulakan kelas kita jom kita saksikan profil guru kita Alright, kita ada Cikgu Intan. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Cikgu dari sekolah mana Cikgu? Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar, Negeri Sembilan. Okey, subjek kita pada hari ini adalah berkaitan dengan pengajian kejuruteraan awam. Ya, aa, betul. Tapi bila orang tengok subjek macam ni, dia sinonim ni kepada orang lelaki. Ya, betul. Aa, betul. Tapi yang menariknya hari ini kita bersama dengan Cikgu Intan. Ya, betul. Saya. Ya, Cikgu. Eh? Seorang-seorangnya perempuan dalam... Aa dek ni Jaafar tu. Ha nampak ha, okay. je lembut, nampak je kecil, <laughs> tapi sebenarnya ha tunggu cikgu buat tukol dulu. Yeah, ha betul. baru nampak betul ke tak cikgu eh? Yeah, oh, Okey baik cikgu. Sebelum kita mulakan kelas kita, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu cikgu? Alright. Ha kita kenakan cecair pembasmi kuman. dan ha, dalam segmen kita pada hari ini cikgu, mm -hmm. kita menggunakan pelitup muka sepanjang kita bersiaran cikgu supaya okay. kita dapat Uh, mengekang wabak COVID-19 ni cikgu ya. Eh? Ya yeah, betul. Ha, kita sentiasa memakai cecair pembasmi kuman dan kita mengekalkan jarak juga. Eh. Ya yeah, betul. Ini satu Kena meter jarak. ke satu kilometer ni cikgu. Ini dah macam lebih daripada satu meter. Lebih <laughs> daripada satu meter. Okey <laughs> baik cikgu. Uh, saya tak kesurangan pada hari ini cikgu kerana ada murid-murid kita yang nak bersama dalam kelas kita pada hari ini. Ya. Yeah. Apa kata kita jemput mereka cikgu? Ya, yeah, sila kita oh, okay. jemput. Okey, mereka dah bersedia ke belum ni? Ah, ha, mana murid-murid kita ni? Mana ni? Mana? Okey, baik. Murid-murid kita pun dah bersedia. Ni anak murid cikgu semua eh? Ya, betul. Anak murid ha, saya semua ni. Tapi hari ni semua tema merah ni kenapa ni? <laughs> ada Boria ke <atau> apa? Eh? <laughs> Bagi nampak sikit kan kalau Bagi merah nampak ada cia, kan. Mana sebab ha. dia kata Uh, hari ini masuk TV, dia yeah. pakai tudung warna merah. Ya, yeah, betul. Okey, <laughs> baik. Tapi sebelum uh, kita nak memulakan kelas, cikgu. Dan eloknya kita nak berkenalan dengan mereka. Boleh, cikgu? Eh, boleh, tak ada masalah. Uh, tadi anak. saya dah berkenalan dengan cikgu. Yeah, betul. Uh, ini nak berkenalan dengan anak murid cikgu pula. Yeah, Okey, ya. kita nak mulakan yang pertama. Nak kenal dengan Anis. Boleh kenalkan diri anda tak, Anis? Ya. Yeah. Uh, mana Anis uh... ni? Silakan. Ya, yeah, saya Uh, assalamualaikum. Nama saya Nur Anis Masya Binti Nur Hisham. Okay. Um, saya daripada kelas 4 tahun 3 dan daripada Sekolah Menengah Teknik Tuan Pucat Afan Negeri Sembilan. Okey. Terima kasih. Selanjutnya kita ada Ahmad Fitri. Silakan. Uh, hello dan Assalamualaikum. Uh, nama saya Ahmad Fitri Mazlan. Saya right. seorang pelajar tingkatan 4 dari... Uh, sekolah menengah teknik Tunku Jaffa. Mm -hmm. um, Ha, itu saja yang saya. Okey, terima kasih. Seterusnya kita ada uh, Farzana. Ah, uh, silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nur Farzana binti Muhammad dari Pat Awam 2, Sekolah Menengah Teknik Tuan Kuzafa. Oh, Okey, ni tudung raya ke apa ni? Uh, Farzana. Nampak <laughs> <laughs> macam tu doa ayu je kan? Okey, kita ada lagi bersama dengan Afrina. Silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nur Afina Akhmar. Saya dari kelas 4 awal 1. Saya seorang pelajar dari sekolah seni budak Pak. Okey, seterusnya kita ada Diana. Silakan. Ah, nama saya Nurina Syamida Beti Zarul. Dari Sekolah menengah Teknik Tuanku Jaafar. Dari kelas 4 awam 2. Okey, dan yang terakhir kita ada Akil. Silakan Akil. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Akil Syabir, Muhammad Yassin. Saya dari empat awam dua Saya dari uh, sekolah teknik Tunggu Jafar Negeri Sembilan ha, uh, Itu je lah oh, Okey, terima kasih Tapi subjek ni cikgu macam saya cakap tadi lah Ha, uh, yang murid-murid uh, yang bersama dengan kita hari ini pun ramai yang perempuan juga eh. yeah, betul. Ha, uh, tapi orang kata perempuan-perempuan pun nampak je perempuan. Ha, yeah. huh? uh, Tak tunjuk uh, lagi juga eh. Ya. Yeah. Ha, uh, lepas ni cikgu tunjuk <laughs> sikit. <Yeah. laughs> Okey cikgu. Uh, subjek kita adalah pengajian kejuruteraan awam. Yeah. Tapi apa benda yang menarik kita nak belajar pada hari ini, Cikgu? Okey, untuk topik hari ini kita akan sentuh kepada bahan binaan. Okey. Okey, Kalau kata bahan binaan, kita kena tahu untuk setiap projek dia mesti menggunakan bahan-bahan tertentu. Mm -hmm. Tapi kalau kata kita nak bina apa-apa projek, tapi mm -hmm. kita kena tahu itu ciri-ciri ataupun sifat-sifat. Uh, setiap bahan yang kita gunakan supaya sesuai dengan projek yang kita nak buat. Oh, yalah cikgu kalau kita nak membina menara 20 tingkat cikgu takkan nak pakai kayu cikgu ya. Ya betul. Takkan nak guna kayu kan. Kita mesti guna bahan yang sesuai betul. Betul cikgu. Ah dan besinya pula kena besi yang sesuai. Ya betul. Ah dan batu-batunya bagaimana bentuk binaan tu perlu binaan yang sesuai betul cikgu. Ya betul. Selepas ini cikgu boleh explain tak? Boleh. Tak ada masalah. Boleh insya-Allah. Siapa kata kita berehat seketika boleh cikgu? Okey. Okey murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam road to success SPM 2021. Kembali selepas ini. DD TV KPM Bidik TV KPM Didik TV KPM Apa yang saya faham tentang topik ni uh, Bata ada tiga jenis Okey, Bata yang pertama ialah bata tanah liat Yang kedua bata simen Yang ketiga ialah bata pasir kapur Ataupun bata silika Hari ini saya ingin mengongsikan tentang Bab 2.1 pengajian kejuruteraan awam Iaitu konkrit apa yang saya faham tentang konkrit, konkrit memerlukan simen, batu bau halus, batu bau kasar dan juga air. Ingin mengawasikan apa yang saya faham tentang bab 2.1 Perdika kecerdasan Awam iaitu kayu-kayu terbahagi kepada dua dua jenis kumpulan iaitu kumpulan kayu keras dan juga kumpulan kayu lembut. Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Cikgu, uh, yeah. setahu saya cikgu, cikgu sebelum jadi cikgu ni cikgu pun uh, ada pengalaman dalam bidang binaan juga cikgu. Ya, yeah, betul. Sebelum saya jadi cikgu memang saya pernah bekerja dengan industri. Mm -hmm. Sebelum saya sambung degree, so sijil dengan diploma saya memang uh, pengajian pengajaran kejuruteraan awam. Wow, tapi cikgu nak kena main dekat tengah-tengah panas ni. Murid-murid kita boleh main ke tengah-tengah panas ni Ay, cikgu? InsyaAllah boleh. Saya boleh. Murid-murid kan? saya mesti boleh. Ya. Macam ya. kalau kita tengok Diana cikgu. Dia nak kena make up selalu cikgu. Macam mana nak main tengah panas ni kan? Okey. Baik cikgu. Apa kata kita mulakan kelas kita pada hari ni cikgu? Dalam bab yang kedua bahan binaan. Jom. Sama dengan cikgu Intan. Silakan. Okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, saya cikgu uh, Siti Intan Safina daripada Sekolah Menengah Teknik Tengku Jaafar. Boleh panggil Cikgu Intan. Dan untuk topik hari ini kita akan belajar mengenai bahan binaan. Okey, kita tengok apa yang akan kita belajar hari ini. Okey, untuk sub topik yang akan kita belajar pada hari ini adalah jenis, sifat dan kegunaan bahan binaan. Yaitu kita kena tahu ciri-ciri, kita kena tahu sifat, kita kena tahu kegunaan untuk kayu, keluli, konkrit dan juga Butter. Okey, kalau kata kita sebut je dekat pembinaan ni, dia guna banyak bahan Aiman. Mm -hmm. Sangat banyak. Tapi dalam topik ni kita akan fokus kepada empat bahan je, okay. iaitu kayu keluli, konkrit dan juga bata. Sebab apa kita kena tahu ciri-ciri ni? Sebab apa kita kena tahu kegunaan dia? Supaya bahan yang kita guna ni bersesuaian dengan pembinaan kita. Oh. Okey, cikgu Maksudnya di antara perkara, perkara asas yang perlu kita tahu sebelum kita naikkan rumah ke bangunan cikgu kita kena tahu apakah bahan-bahannya cikgu. Ya, kita okay, tahu bahan, hai. sifat, ciri dan juga kegunaan dia. Okey cikgu. Jadi sekarang ni cikgu nak terang berkaitan apa bahan-bahannya tu. Jom kita tengok. Okey, untuk bahan yang pertama kita akan sentuh mengenai kayu. Apa hmm. itu kayu? Kita tahu kayu ni sangat banyak dan siapa yang tak kenal kayu kan? Betul. Semua orang kenal kayu betul. Tapi Nah, dalam kayu ni dia ada kumpulan-kumpulan dia iaitu kumpulan kayu keras dan juga kumpulan kayu lembut. Untuk kayu keras pula dia ada tiga. berat, hmm. sederhana dan juga ringan. Oh. Setiap kayu-kayu ni dia ada ciri dia, dia ada sifat dan juga kegunaan dia. Okey, macam dalam jadual ni dia ada bagi tahu contoh eh, saya ambil contoh satu. Contohnya untuk kayu keras berat. Kita tahu ketumpatan untuk setiap kayu tak sama. Sebab apa tak sama? Sebab kegunaan dia berbeza. Mm -hmm. Contoh macam inilah. Kayu keras berat, dia punya ketupatan mesti melebihi 800 kilogram per meter cube. Lepas tu kita tengok pula kegunaan dia. Disebabkan dia kayu keras berat, maknanya kegunaan dia mestilah digunakan untuk pembinaan yang berat. Seperti oh. kita buat cerucuk, kita buat bridge. Oh, dan jambatan juga. Eh? Oh. Ya, betul. Kita buat jambatan. Maksudnya kalau untuk tiang pun sesuai untuk uh, kayu tersebut? Ya, kita tengok juga. Ha, kalau kata tiang tu. Untuk pembinaan tak terlalu besar kita boleh guna jenis mana? Oh. Kalau kata yang besar kita kena guna jenis mana? Okey baik cikgu? Ya. Yeah, Okey, kita teruskan kepada sifat utama kayu mm -hmm. ada empat, iaitu kekuatan, modulus keanjalan, ketahanan lasakan dan juga kemasan rupa. Kita tengok satu-satu. Apa itu kekuatan? Bila sebut je kekuatan kita nak tahu kekuatan kayu tu merintangi daya luaran yang bertindak. Maknanya dia berlaku perubahan tak kalau kata diberi beban pada dia. Mhm. Mm Okey, dia punya faktor-faktor yang mempengaruhi kekuatan ni adalah ketumpatan kayu, struktur ira kayu dan juga kecacatan kayu. Okey, dekat sini saya ada bawa satu, saya bawa sampel kayu lah. Okey, contoh eh kat sini, saya ambil satu contoh. Okey, ada dua contoh kat sini. Ada contoh untuk kayu berat dan juga kayu ringan. Macam okay. mana Aiman nak tahu tu kayu berat ke kayu ringan? Oh, saya rasa mungkin mengikut kalau tengok perbezaan tu tengok jalur dia cikgu. Betul ke? Ya, yeah, ira dia, dia panggil ira. Ha, oh, ya. Yeah. Okey, kalau kata kayu berat, dia punya ira dia rapat. Rapat. Tapi kalau kata kayu ringan, dia punya ira dia jauh. Ah. Ha, ini perbezaan dia. Lagi satu, dari segi warna dia. Kalau kata uh, warna dia ber, uh, warna dia terang, gelap, itu menunjukkan dia kayu berat. Ringan. Oh okey. Baiklah kalau kata warna dia a uh, apa? Lebih cerah uh, uh, cerah maksudnya. Uh -huh. Okey kalau cerah maknanya dia itu adalah kayu lembut. Uh, dia kedua-dua kayu ni walaupun nampak sama je tu, kekuatannya berbeza ke cikgu? Ya, yeah, ketumpatan dia berbeza. Kalau kita pegang pun yang berat ni lagi berat. Oh. Berbanding yang cerah ni. Cerah ni ringan je. Okey. Sebab dia kayu lembut. Hmm. Sesuailah dengan kegunaan dia yang untuk yang untuk kegunaan ringan jelah. Okey. Okey, kita pergi kepada next. Baik cikgu, ini uh, kalau kita tengokkan perbezaan kayu-kayu ni dan uh, dia bersesuaian dengan apa yang kita nak bina. Sama ada yeah. almari ke, yeah, betul. nak bina rumah ke sebagainya, yeah. Uh, yeah. berbeza daripada yeah. sudut ketumpatan dia cikgu yeah, betul. eh. betul. Kalau hmm. macam perabot kita boleh guna yang kayu lembut, yang Rengang. kali cerah tu. Oh, ha. okey cikgu. Okey, seterusnya kita pergi kepada uh, modulus keanjalan. Apa itu modulus keanjalan? Yaitu dia berkaitan dengan pemanjangan kayu bila kita beri beban. Maknanya ha. kita bagi beban dekat dia dan dia berlaku pemanjangan. Okey yang berlaku pemanjangan inilah disebut sebagai modulus keanjalan. Oh ada je kan, eh? ke? Ya oh. ada. Macam mana kita nak tahu dia modulus keanjalan ke tak? Bila kita bagi beban pada kayu, kayu tu tak berlaku perubahan yang terlalu besar. Okey. Okay, bila tak berlaku perubahan yang terlalu besar, maknanya dia mempunyai modulus keanjalan yang rendah ke tinggi? Rendah cikgu. Tinggi. Oh yang tinggi. Ya, kalau bagi beban dia tak berlaku pemanjangan yang besar, hmm. maknanya Modulus keanjalan dia tinggi. Oh. Tapi kalau kata kita bagi beban, tak sempat. Nak apa lagi? Dia dah berlaku pemanjangan yang agak besar. Maknanya modulus keanjalan dia rendah. Ini biasa kayu apa ni, Cikgu? Semua jenis kayu kita boleh Oh, uh, ya? oh. Ya. Okey, seterusnya kita masuk kepada ketahan lasakan. Okey, bila sebut je ketahan lasakan, dia berkaitan dengan kandungan lembapan. Okey, hmm. dalam kayu. Mas, masih ada kandungan lembapan uh -huh. tapi kalau kata kandungan lembapan tu terlalu tinggi dia akan menyebabkan kekuatan kayu tu makin rendah. Oh. lama-lama ha, so, macam contoh kayu kita kita letak kayu kat luar bila kena hujan panas hujan panas mana lama-lama dia akan reput. Jadi kan? lembut juga. Ha, ah ya, lumut oh. dan dia akan reput kan lama-lama. Ah okay. ha, so dia tak boleh kandungan lembapan yang terlalu tinggi. Okey, bila sebut je kemasan rupa dari segi dia punya appearance dia lah kan. Betul. Kita nak tengok okey untuk kemasan rupa ni pula dia ada tiga jenis kecacatan okay. iaitu kecacatan semula jadi kecacatan pemelahan dan juga kecacatan pengineingan mm -hmm. kita sebut je kecacatan semula jadi ni daripada pokok lagi kita tak sempat tebang lagi kita dah nampak dia ada dah ada cacat dah ya kita dah hmm. nampak ada kecacatan okey kat bawah ni ada gambar-gambar contoh untuk kecacatan semula jadi ada rekahan ada rekahan bulat dan sebagainya lah okey untuk kecacatan pemelahan ni biasanya berlaku bila kita dah Nah kita dah bawa ke kilang dah pun. Okey. Tapi disebabkan oleh penggunaan mesin yang tak tak betul. Yeah. Lepas tu dia guna mesin yang uh, tak tajam dia punya uh -huh. mata. So dia boleh menyebabkan kecacatan pembelahan. Okey. Okey, yang seterusnya adalah kecacatan pengeringan ni pula. Okey, kita dah belah cantik dah uh -huh. kan? Dah belah cantik, tiba-tiba susun kayu masuk untuk pengeringan tu, kita main susun je kan. Oh. Ha, so dia bengkok ke macam mana? jeruk? Ah ha, dia akan ter terpiuh macam tu. Okay. Ha, macam dalam contoh dalam gambar tu kan sebab uh -huh. dia tak sekata. Uh, kalau kita tengok kecacatan semula jadi ni cikgu, uh, dia kadang-kadang dia jadi seni dekat meja dia kan. Yes juga, betul. Ha. Sekarang ni banyak guna kalau kata kita buat meja makan kan. Ah okay. ha, kalau boleh dia nak ada uh, dia apa kecacatan kacat semula <laughs> jadi tu. Ah ha. baru real lah, kata. Ya, betul. Baru real kayu tu kan. Ha. Okey cikgu. Okey. Okey, setiap bahan dia ada kelebihan dan juga kelemahan dia. Begitu hmm. juga dengan kayu, dia ada kelebihan dan juga kelemahan dia. Macam kelebihan dia rupa kemasan yang cantik macam tadilah. lah. Hmm, Aiman betul. cakap kata uh, apa? Dia ada, dia punya Meja cacat makan. dekat situ nampak cantik. Ya, yeah, nampak cantik. Kita memang mm -hmm. nak guna kecantikan dia Jadi hiasan kadang-kadang juga. Kan? Ya, yeah, jadi hiasan. Dan mahal pula tu kalau kata kita jual kan. Oh, eh, betul. Ha nah, Okay, dia juga penebat haba elektrik yang baik. Senang diperolehi. Okay, kita tengok pula pada kelemahan dia. Dia mudah mengalami kecacatan lah. Sebab oh. apa? Kalau kita kita handle kayu tu tak betul, dia akan cepat uh, berlaku kecacatan. Mm hmm. Okey mungkin dia boleh jadi patah ke sebagainya yeah, cikgu eh. Ya, betul. Ha, tapi uh, pelik pleat juga cikgu walaupun uh, kayu ni uh, mudah didapati tapi uh -huh. dia lebih mahal cikgu berbanding dengan besi. Ha, sebab apa? Betul eh? ke cikgu? Betul, betul. Aha. Sebab kayu ni untuk dapatkan kayu kita kena tunggu tempoh masa yang lama. Contoh oh. macam kayu balak pun sekali kan. Kita ha kita nak dapat kayu tu men perlu menunggu masa yang lama. maknanya kalau kita tengok rumah-rumah kayu zaman-zaman zaman-zaman kini ni cikgu, mm -hmm. banyak orang ni bukannya orang-orang miskin yeah, dah. Ya, betul. Oke orang betul, kaya cikgu betul. ya. <laughs> Nak maintenance dia pun satu tu. Kan oh, yeah. dia tak boleh biar je Kita kena ada maintenance supaya tak ada serangga, Anak-anak lah terutamanya. Mm -hmm. Tak pun lama-lama kayu dia akan pudar kalau kata kita tak tak buat penyelenggaraan. Oh, okey. Jadi itu sedikit mungkin kekurangan dia cikgu. Yeah, Biasalah, betul. maklumlah benda-benda cantik ni Mungkin ada kekurangan dia yeah, sikit je, cikgu. Ya, yeah, yeah, ha, ya, yeah, ya. Yeah. Okey, silakan cikgu. Okey, ini uh, kita masuk kepada contoh soalan untuk bahagian A bagi topik uh, bahan binaan untuk kayu. Okey, ini adalah contoh untuk bahagian A eh. Contohnya macam ni, dalam kejuruteraan awam penggunaan kayu berkait rapat dengan ketumpatan kayu. Berikut adalah contoh-contoh dia lah, ketumpatan mm -hmm. untuk A, B, C dan D. Okey, saya nak uh, uh, boleh tak kalau saya minta pelajar yang jawab? Boleh cikgu. Kan, ha. boleh kan? Okey, saya nak minta uh, Nur Farzana boleh? Okey. Malu pula. Hey, ya, bagus. Okey Zana, boleh tak awak tolong jawabkan? Ah, nak terus bagi jawapan terus ke cari? Ah, baca soalan dulu. Baca soalan dulu dan awak jawab. Hmm. Eh. Apa tu? Tu dah kenapa tu? Silakan. Dalam perbuatan awam penggunaan kayu berkait rapat dengan ketepatan kayu berikut ialah contoh tahap perayaan kayu A lebih 800 kilogram meter kuasa 3 b antara 720 hingga 800 kilogram meter kuasa 3 c antara 400 hingga 720 kilogram meter kuasa 3 dan d kurang 400 kilogram meter kuasa 3 Padankan okay. ketepatan kayu itu dengan menulis a b c atau d pada petak bersebelahan contoh kayu yang sesuai Mhm mm Dengan jawapan pendek a selutung jawapan dia d Men, meranti jawapan dia C, ja, kayu jati jawapan dia B. Okey, kita tengok betul ke tak A, D, C, B jawapan Fazana eh? Okey. Okey, kita tengok ya yeah, betul. Cengal tu adalah dia lebih daripada 800. 800. Maknanya dia kayu berat lah. Ya. Yeah. Okey, jelutong tu adalah D, kurang dari 400 itu adalah kayu lembut. Ya. Yeah. Okey, kalau meranti ni pula dia antara 400 hingga 720 maknanya dia kayu Berat sederhana. Sederhana. Ha, okay. Kalau jati ni pula antara 720 hingga 800 dia adalah kayu keras berat. Kayu berat uh, ringan. Oh, okay, ha, jigo. okay, Kalau dalam banyak-banyak, uh, uh -huh. apa jenis kayu yang uh -huh. ada di pasaran? Ni, jigo? Pelbagai okay, juga, kalau, Jigo, eh? Okay, kalau kata perabot, banyak kita dengar jati. Lah. Oh, ha, kayu jati. dia lebih tahan. Jigo, eh? Ya, yeah, lebih tahan. Betul, uh -huh. lebih tahan dan dia kuat. Bila kita nak okay. perabot tu pun dia kuat kan mm -hmm. berat bila dekat rumah kita nak siapa yang ada peminat-peminat kan, perabot jati kan mm -hmm. dia memang berat tapi dia kena ada maintenance oh ha, dia, dia tak boleh biar aje Ya, dia tak ada lasak-lasak. Okey, baik. Ha, di samping kita melihatkan ha, biasalah kalau macam kayu ni mudah untuk dibentuk, mm -mm. mudah untuk dicorakkan ha, dan ini salah satu daripada elemen penting dalam binaan je tu ya. Ya, betul. Ha, okey, baik. Selesai. Kayu selesai juga. Okey, kayu selesai. Okey. Sekarang ni apa lagi bahan yang perlu ada kalau kita nak buat rumah ni je gue? Ah azilah yeah. ha, kan. Okey. Okey, bahan yang seterusnya kita masuk kepada keluli. Kita okay. tengok pula apa itu keluli. Okey, keluli ni juga dikenali sebagai besi wajah Okey, dia ada dua pula. Dia ada dua jenis iaitu keluli lembut dan juga keluli tegangan tinggi. Okey, sampel kat sini saya ada bawa. Mm -hmm. Okey, kat mana apa yang beza dia, cikgu? Okey, mm -hmm. ini beza dia. Kalau keluli lembut ataupun R, dia punya tak ada corak. Okey, oh, dia tak, tak ada corak. corak. Dia tak ada corak. Dia memang solid macam ni je. Mm -hmm. Tapi kalau keluli tegangan tinggi, Y, kalau Y ni dia bercorak. Kalau kita tengok kat tepi ni kan dia memang bercorak. Mm -hmm. Dan Y ni adalah memang tegangan tinggilah untuk bangunan-bangunan oh. tapi walaupun dia keluli lembut dia mesti digunakan bersama-sama dengan wine. Oh, ah ha, okay, kalau Jigo. kata tak ada R ni, Y ni pun tak boleh juga. Dia, dia mesti Dia pun berkawan. ada walaupun dia halus, uh, dia ada kelebihan dia jugak eh. Ya, yeah, dia ada kelebihan dia. Mm -hmm. Nanti kita tengok apa yes. kelebihan link mm -hmm. ni, okey. Okey, ah. maknanya besi ni cikgu Especially kalau kita nak naikkan tiang yeah. Nak buat lantai yeah. dan sebagainya Ini dia ada antara elemen yang penting Supaya yeah, tak adalah pecah lantai kita Ya yeah, betul, tak berlaku ah. keretakan lah kan oh, Kemudian okay. hari Okey, kita pergi pula kepada sifat-sifat keluli Tadi kayu Aha. kan Okey, kita pergi pula kepada keluli Apa itu? Dia ada enam iaitu Kekuatan, keanjalan, kemuluran Rintangan kakisan, rintangan kebakaran Dan juga pengecutan dan ...pengembangan. bawangan. Okey. Okey, kita tengok pada kekuatan. Kita ya. sebut je kekuatan, kita nak tahu tahap keluli tu menampung mm -hmm. tahan ke tidak ni? Ya, tahan <laughs> ke tidak? Banyak mana dia boleh tahan Betul? kan? Ah, ha, so kita nak tahu beban tegangan dan mampatan yang keluli tu boleh tanggung. Mm -hmm. Okey, kalau kata keluli diberi tegasan tegangan, dia akan mengalami pemanjangan. Okey, oh. pemanjangan tu disebut sebagai terikan. Okey, okay, Ter -kan. pemandangan itu disebut sebagai terikan. Okey, oh. ini adalah salah uh, satu soalan favorite juga dalam uh, SPM. Macam mana soalan ini? Okey, dia akan keluar, dia akan bagi uh, dia akan bagi P, dia akan bagi beban, lepas tu dia bagi luas keratan keluli tu. Okay. Lepas tu dia suruh kira berapa tegasan dia. Oh. Ha, itu adalah contohlah. Tak pun dia akan tanya Berapa pemanjangan yang berlaku ataupun terikan yang berlaku. Terikan eh. yang berlaku. Ya, terikan itu okay. adalah pemanjangan, pemanjangan selepas kita diberi beban, beban. pada keluli itu. Hmm. Okey, ini pun memang selalu juga keluar mm -hmm. dalam exam ataupun dalam peperiksaan. Iaitu keputusan ujian tegangan pada keluli lembut. Mm -hmm. Ataupun disebut sebagai tensile test. Okey, okay, yang ini pelajar dia kena faham setiap peringkat di A, B, C, D dan E. Maknanya, dekat A e ke B ni berlaku peringkat apa? Ha, dia kena tahu dekat B ni apa? Dekat D ni apa dan dekat E ni apa? Pelajar kena tahu setiap peringkat ni anjal, plastik, terikan dan sebagainya. Mhm. Mm Okey, yang okay. di antara soalan-soalan favorite juga yeah, juga eh. Ini kan? pun soalan-soalan hmm. favorite yang selalu masuk dalam exam juga. Okey. Okey, kita pergi kepada uh, sifat yang seterusnya iaitu keanjalan. Bila kita sebut je keanjalan ni dia ada perubahan hmm. bentuk yang kecil. Kita kadang-kadang tak nampak pun oh, kan? Oh, tak perasan ha. macam cikgu. Ya, yeah, kita memang hmm. tak perasan tapi bila kita test macam kita test tadi tu tensile okay. test tu kita akan nampak perubahan dia. Mhm. Okey, kalau kata perubahan bentuk tu kecil, macam kajian tadi jugalah. Kalau kata kecil, maknanya modulus keanjalan dia? Uh, kuat cikgu. Ya, yeah, betul. Oh. Bagus Aiman. Ya, yeah, kuat. Sebab Kala dah salah tadi. <laughs> ya, yeah, betul. Yang salah tu yang kadang kita ingat kan? Betul cikgu. Ah, ha, kalau kata berlaku perubahan bentuk yang banyak Mananya modulus keanjalan kita? Rendah juga. Rendah. Mhm. Mm -hmm. mm -hmm. Okey, okay. kita pergi kepada sifat yang seterusnya iaitu kemuluran dan juga rintangan kakisan. Mm -hmm. Kalau kemuluran ni, dia peratus pemanjangan sebelum putus. Dekat tadi kita ada tengok kan graf okay. tadi tu? Okey, sebelum dia putus dia berlaku pemanjangan rintangan kakisan ini adalah yang terjadi hasil tindak balas kimia mm -hmm. antara keluli, air dan juga oksigen. Dia akan oh, berlaku okay. kakisan. Alright. Okey, sebelum habis kan? Mm -hmm. uh, kita masuk kepada uh, sifat yang kelima iaitu mm -hmm. rintangan kebakaran dan juga pengecutan dan pengembangan. Okey, kalau rintangan kebakaran ni suhu darjah 55 darjah tu antara suhu genting yang keluli boleh tanggunglah maksudnya boleh capai. Oh. Kalau lebih pada tu dia memang akan out lah, maknanya. Dia akan lebur ke macam yeah, Kan dia akan uh, makin lama dia akan uh, dia akan me menyebabkan kita punya boleh uh, dibentuk lah juga yeah, macam lembut. Ya, betul. Right? ha, -ha yeah, oh. betul. Okay, pembinaan konkret merupakan cara untuk menghalang keluli terdedah kepada suhu tinggi. Maknanya, sebelum kita letak keluli, mm -hmm. contoh kita nak buat rasuk kan? Rasuk mm -hmm. bawah tanah tu, rasuk tanah tu. Kita kena pasang dengan, ini dipanggil spacer je lah. Spacer? Ya, yeah, spacer ataupun kalau kalau bahasa dekat uh, tapak pembinaan dia panggil tahu. Oh. Kan tahu tapi kalau belah -belah... tahu goreng ya, eh. Ya macam oh. tahu goreng kan. Ah ha, bentuk dia pun macam tahu goreng ha. Okey. Ha. Okey, kalau penting cikgu eh? Eh penting ini penting. Oh. Sebab apa? Sebab tahu ni ah uh, supaya kita punya keluli tu dia tak terdedah terus kepada uh, api. Ah ha, maksudnya ha, ha, bahan panas ke ataupun lah kan. Mm -hmm. Ah ha, so dia akan kena kepada ni dulu. Dia, sebab tu di setiap uh, keluli uh -huh. ataupun tertulang yang kita dah ikat tu dia ada konkrit yang disebut sebagai penutup konkrit. Oh, okey cikgu. Okey, kita pergi pula pada uh, sifat yang terakhir iaitu uh, pengecutan dan pengembangan. Uh -huh. Okey, bila sebut pengecutan dan pengembangan ni dia adalah uh, bila biasalah sifat kan. Uh -huh. Bila panas dia akan Panas jangan kembang je guru. Ya betul. Dia akan ha. kembang. Bagus. Saya mai. saya sangat bagus. Ha. Yang lain diam je kan? Saya pun lepas makan je saya akan jadi kembang. <laughs> ya betul sebab kita panas Kemudian, kan. Jadi guru. Okey, okay. bila panas dia akan mengembang, bila sejuk dia akan mengecut je guru. Ya, mengecut. <laughs> Okey, sebab itulah dalam keluli kita kena buat kita kena bengkokkan dia. Ha, macam ni. Kita kena bengkokkan dia. Okey. Okey, kenapa kita kena bengkokkan? Mm -hmm. Kerana supaya kalau berlaku uh, pengembangan ataupun pengecutan kita punya keluli tu tetap tu kukuh oh. antara keluli dan juga konkrit kita. Oh, okay. Kita tak bolehlah bagi dia yang macam ni je. Kalau awak rasa kalau macam ni berlaku pengembangan dan pengecutan agak-agak bergerak tak? Bergerak juga. Ya, dia akan bergerak bila uh -huh. berlaku pengembangan dan pengecutan. Oh, okey cikgu. Ha, kita akan uh, melihat cikgu apakah kebaikan pula yeah. ataupun keburukan kita memakai besi ni tapi kita berehat seketika cikgu. Ya, yeah, boleh. Uh, sebab tadi dah kembang cikgu. <laughs> uh, jadi saya nak kencuk balik. Kencukkan balik. <laughs> kita kembali semula dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. TV KPM Alright kembali dalam Road to Success SPM 2021 Tadi cikgu kata kalau bersih sifat dia kalau panas cikgu dia mengembang Ya yeah, betul. Kalau sejuk dia mengecut yeah, Betul Patutlah saya nampak slim je dalam TV cikgu. Sebab dekat studio ni memang kita sejuk, <laughs> sejuk cikgu betul. Yeah. Sebab tadi <laughs> kita nampak. Okey baik cikgu. Biasalah tadi kita dah cerita pasal kayu. Mm -mm. Jadi sekarang kita cerita pasal besi. Mm -mm. Pasti walaupun kehebatan besi ni memang memang kuatlah yeah. cikgu eh. yeah, Betul. Tapi di sebalik uh, kelebihan pasti ada kekurangannya yeah, cikgu Ya eh. betul. Ah uh, mungkin cikgu nak tanya murid ke kelebihan dan kelemahan besi ni? Silakan ha, cikgu. Boleh boleh tak ada uh -huh. masalah. Okey. Boleh tak kalau saya nak tanya uh, Fitri? Ya, Cikgu. Okey. Boleh bagi kat saya tak contoh kelebihan uh, keluli? Kelebihan? Uh, keluli boleh didapati dalam pelbagai bentuk, Cikgu. Ya, yeah, betul. Boleh dipeba, uh, didapati dalam pelbagai saiz, bentuk dan sebagainya. Uh. Okey. Kalau kelemahan dia pula, Fitri? Ah, keluli ni lemah dia, kelemahan dia lemah pada suhu tinggi. Ya, dia lemah pada suhu tinggi. Betul Fitri, bagus. Okey, so, ini adalah uh, kelebihan dan kelemahan dia lah. Kalau uh -huh. kelebihan dia, dia boleh didapati dalam pelbagai bentuk dan dia mudah dikimpal. Boleh diperoleh dalam bentuk plat, rut, dawai dan sebagainya. Mm -hmm. Kalau kelemahan dia pula, dia memang perlu perlindungan daripada kakisan dan juga pengaratan. Mm -hmm. Okey, dia lemah pada suhu tinggi. Betullah yang Fitri cakap tadi tu, dia lemah pada suhu tinggi. Okey, okay, kat sini saya boleh tak saya nak tanya Afrina. Afrina ada Afrina? Afrina ada. Okey, boleh tak bagi tahu saya uh, a eh dengan B ni, mana satu keluli tegangan tinggi, mana satu keluli lembut? Nampak tak dalam gambar? Mhm. Mm Okey, boleh. Boleh tak? Kau saya nak panggil orang lain. Ada orang lain yang volunteer? Ah, ha, ada siapa nak bantu ni? Ada siapa nak bantu? Ah, ha, tak fokus ni. Ha. Okey. Ada orang lain nak bantu, mana satu Y, mana satu R? Fitri ada tak Fitri? Fitri faham? Akil? Okey, tak apa cikgu. Saya sebagai ketua kelas saya bertanggungjawab pada soalan <laughs> ni cikgu eh. Baguslah Iman. Saya tengok. cuba cikgu. Aa, tak tahulah betul ke tidak kan. Okay. Aa, untuk A cikgu kita ada uh, besi R cikgu. Ya yeah, betul. Kata apa? Keluli? keluli lembut. Ya yeah, betul. lah. Dan uh, kita ada B iaitu Y cikgu. Ya, yeah, keluli tegangan tinggi. tinggi. Aa, so, betul betul cikgu. Kita ada ya betul lah Iman. Okay. Dari segi bentuk dia kita boleh nampak kan antara perbezaan A dan juga Y. Okey, hmm. lepas ni minta minta lebih fokuslah eh. <laughs> saya, saya tunjuk lagi tau gambarajah nak bagi nampak siap bawah ha. ni ha. Kan? Tak apa cikgu, dia orang saja nak bagi can kat saya cikgu. <laughs> ya, yeah, bagi chance pada kita kelas. keluli kata. lembut perlu digunakan bersama-sama dengan keluli uh, tegangan tinggi cikgu eh. Ya, yeah, betul. Oh. Okey, contoh macam kat sini eh. Ini adalah contoh untuk uh, keluli beam ataupun rasuk. Mm -hmm. Okey, kenapa perlunya keluli uh, lembut ni? Sebab mm -hmm. keluli lembut ni dia akan mengikat. Okey, contoh macam ni eh. Ni lah. Okey, dia akan okay. mengikat Keluli Y. Oh. Kalau kata tak ada pengikat ni ataupun uh, dekat side dia panggil link. link. Okey, dia panggil link. Link tu mm -hmm. adalah pengikat lah, kan. Kalau kata tak ada link ni macam mana kita nak buat Ah, tertulang tu jadi bentuk kolom ke, oh. jadi bentuk bim ke, berdasarkan okay. kepada keluli lembut ni lah. Itu fungsi keluli lembut, cikgu. Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Yang tadi Aiman tanya tu kan, ha, inilah fungsi. Ini beza dia Afrina, eh. Tengok tau, ini adalah ap, <laughs> ataupun okay. keluli lembut. Ah, tu orang kata, walaupun lembut, cikgu, peranan dia cukup tinggi. Ya, yeah, peranan dia cukup <laughs> tinggi, betul. Okey, cikgu. Okey, kita pergi kepada ah, contoh soalan. Tadi kan saya cakap kan, mm -hmm. kalau soalan graf ni antara soalan yang Favorite. Oh, betul yang, lah cikgu. Ya, hmm. yang memang selalu masuk juga. Okey, kita tengok kat sini. Dia kata raja di bawah menunjukkan graf lengkung tegasan terikan bagi keluli lembut. Okey. Okey, lepas tu dia minta nyatakan peringkat A, B. Okey, peringkat A, B dan juga apakah yang dimaksudkan dengan titik D kat sini saya... Uh, Maaflah, tak tahulah kenapa saya minat sangat dengan Fitri ni untuk ha, keluli tau. Agaknya sebab dia dia paling kacak sekali, Cikgu. Kan, ha. nampak smart lah pula kan. Bukan, sebab saya tengok keluli ni sesuai lah macam dia pun nampak macam keluli. Nampak kan. macam keluli yeah. juga. <laughs> Okey, uh, Fitri boleh tak okay. jawab? Apakah... Oh, uh, bagus, Fitri. Uh, peringkat FB... Nama peringkat dia Peringkat Anjal Keluli, Cikgu. Ya, betul. Dia beraku penganjalan daripada titik A ke titik B. Ya. Titik B. ya. Lagi? Soalan B? Ah. Ha, ah soalan B apakah yang dimaksudkan dengan titik D? Titik D ialah beban maksimum atau kekuatan tegangan tinggi. Okey, ini adalah beban maksimum yang keluli tu mampu tampung. Oh, Kalau okay. kata lebih daripada beban tu, dia akan hmm, Dia akan lebur cikgu. Dia akan jadi jadi lembut macam tu je eh. Ha, Betul ke? Dia akan ke? apa? Dia akan ha, jadi pintarit. apa tu? Dia, dia, akan, akan putus. Patah. Ya, oh. patah ataupun dia akan putus. Lah. Okey. Terima kasih. Kita bagi berapa markah dekat Fitri, Cikgu? Kita boleh bagi kat dia dua markah. Masya Allah. Terbaik, <laughs> terbaik, Fitri. Markah penuh untuk Fitri. Mm -hmm. Okey, kita masuk kepada bahan yang seterusnya. Ini yang ketiga Cikgu. Eh? Yeah, Tadi first ketiga. kayu, ya. kedua keluli yes. dan yang ketiga konkrit. Ya. Apa pula konkrit ya, ni, Cikgu? Konkrit ni apa pula? Konkrit ni lah yang paling banyak sekali lah. Maksudnya <laughs> yang paling kita kena tekankan. Ya. Sebab dekat industri pembinaan memang guna konkrit. Ha. Kan, tak ada guna bater je, tak ada guna kayu je, mesti menggunakan konkrit. Okey, kita tengok apa itu konkrit. Okey, sepanjang-panjang ni saya tak nak jelaskan, konkrit tu mesti ada campuran-campuran dia. Macam mana nak jadi nak jadikan dia konkrit? Dia ada campuran simen, uh -huh. batu bau halus, uh -huh. batu bau kasar dan juga air. Ada uh -huh. je empat-empat bahan ni, automatik jadi konkrit. Yang cikgu pijak tu cikgu? Ah, ha, ini apa? Eh, uh, yang ni pun saya rasa mungkin konkrit jugalah cikgu. Konkrit kan ni? Betul ke? Saya <laughs> rasa macam bukan konkrit. Bukan eh? Bukan. Ha, yang ni kita sebut sebagai apa ni cikgu? Ha, ini panggil apa ni? Dia sebagian daripada kemasan. Kemasan, kemasan. lantai. Ha, kemasan oh, lantai. Banyak konkrit ni di dalam lagi cikgu eh? Ya, yeah, dia dalam lagi. Selalunya oh. konkrit kita macam contoh kat rumah lah kan. Okey. Kita buat lantai, mesti kita letak tile. Betul? atau oh, penjubin Ataupun jubin. Sebagai kemasan ya, yeah, eh? Ya, sebagai kemasan. Oh. Nak bagi mencantikkan lagi. Tapi kalau rumah dulu-dulu, banyak pakai konkrit je. Kita oh. pakai lantai yang tak ada apa-apa tu kan yang letak. Betul? Uh, apa tika tika aja tika getah uh, tika getah kan? okay. itu dia guna ni je lah okey cantik je kau. okey bila sebut je konkrit dia mesti ada nisbah nisbah dia. Mm -hmm. okey nisbah yang selalu guna dalam konkrit adalah satu nisbah dua nisbah empat ataupun satu nisbah tiga nisbah enam okey okay. saya tunjuk satu lah kan saya tunjuk mm -hmm. satu okey apa itu satu dua empat okey satu adalah sement mm -hmm. dua tu adalah pasir ataupun batu bau halus Manakala hmm. empat tu adalah batu bau kastar lah. Oh. Ataupun batu kerike yang kita pakai tu. Okey. Tapi orang kata cikgu kalau hmm. nak bagi lagi kuat simennya kena banyak. Betul ke cikgu? Tak juga. Tak juga eh? Simen oh. tu dia sebagai... Uh, macam Kalau gam juga kan. Yes, betul. Oh. Baru nak senang ham dia macam gam je. Oh, ha, dia okay. macam gam je. Jangan terlalu lebih, jangan terlalu kurang. Saya pun terfikir juga dulu, eh, kenapa tak bubuh semua simen je? Nak kena campur pasir kan? Ha, taknya ha, tak itu peranan dia ya, juga. Ya, peranan okay. dia. Kalau kata kita letak simen, pastu kita just letak ah ha, simen dengan pasir je, dia jadi benda lain. Oh. Ha, macam kita nak melepa kat dinding kan. Kita yeah. nak bagi dinding kita nampak licin. Ah, ha, licin kan. Uh -huh. Ha, itu dia guna simen dan Ah, pasir je. Pasir saja. Ya, oh, tak simen guna pasir saja. Batu. batu tak perlu. Dia tak guna. Oh, Okey, cikgu. Okey, ini adalah bahan utama konkrit. Kita kena ada simen, mm -hmm. kita ada ah, uh, batu bau halus ataupun pasir, ah, uh, batu bau kasar dan juga air lah semestinya. Air. Mm -hmm. Kalau kata tak ada air macam Cana mana kita? Bancuh, ya, yeah, <laughs> macam mana nak jadikan dia campuran minta. Okey. Okey, kita tengok satu-satu. Apa itu simen? Simen ini right. ni sebagai bahan perekat ataupun sifat dia dia mesti jelekit. Macam Aiman cakap tadi, senang nak faham, dia sebagai gam je lah hmm. kan. Ha. Okey, simen ni dia ada banyak jenis. Ini adalah jenis-jenis dia, ada lima iaitu simen Portland biasa, simen Portland cepat mengeras, simen Portland haba rendah, simen Portland warna dan juga simen Portland lebih alumina. Hmm. ha, okay. Boleh tak kalau saya nak panggil um, Siapa volunteer Bagi tahu saya jenis-jenis simen ni Maksudnya kalau simen portolan warna tu digunakan untuk apa? Mhm. Uh -huh. Silakan. Boleh tak siapa-siapa siapa volunteer? Okey Anis. Silakan Anis. Ya. Oh. Okey, kalau simen portolan biasa ni, dia biasanya dia akan digunakan secara meluas dalam pembinaan. Kalau simen portolan yang cepat mengeras, kita biasanya digunakan gunakan untuk pembinaan yang memerlukan kekuatan yang cepat seperti pembinaan asas. Ya betul. Oh, okay. Kalau simen. Kalau simen Portland haba rendah, biasanya digunakan untuk binaan empangan dan uh, tembok penahan dan jambatan. Oh. Kalau simen Portland lebih alumina, digunakan untuk binaan di tepi laut kawasan bersulfat dan berasid. Kalau simen Portland ah uh, warna, biasanya kita gunakan untuk kemasan saja. Hmm. Ya betul. Ah, uh, em pernah tengok tak? Terima kasih Anis. Alright. Okey, ah uh, pernah tengok tak? Kalau dekat tile bila uh -huh. kita pasang jubin, dekat bahagian tengah-tengah tu ada kala-kala, maksudnya ada warna-warna, oh. ada warna biru, merah, uh -huh. hijau. Uh -huh. Itu dia guna simen Portland warna. Oh, uh, itu simen Portland putih. warna cikgu. Ya, yeah, betul. Kadang kita tak tahu kan. Uh -huh. Ha, itu adalah sebenarnya simen Portland. Maknanya pada garisan-garisan cantuman -garisan yeah, jubin betul tu dia. Ya, betul. Ha, kat garisan antara jubin <coughs> dengan jubin tu dia guna berwarna. Okey, kita uh -huh. pergi kepada uh, bahan okay. konkret yang seterusnya iaitu batu bau halus ah. ataupun disebut sebagai pasir. Okey, pasir ni pula biasalah dapat daripada mana? Daripada hmm. kuari kan? Oh, pada kuari. Okey, pastikan pasir ni dia mesti bila kita nak buat a uh, nak buat bancuhan konkrit, dia mesti tak boleh ada benda sing. Benda sing tu maksudnya sampah sarap. Oh. Okey, maksudnya tak ada daun ke kan? Uh -huh. Ada sampah, plastik ke tak boleh. Sebab apa? Sebab dia akan mengganggu kekuatan konkrit tu. Hmm. Ha, yalah kita bancuh-bancuh tiba-tiba dalam tiang kita tu ada plastik pula kan. Ha macam mana tu? Itu pun dia mengganggu. Okey, kita adalah pasir. Lepas tu kita ada batu bau kasar pun sama macam pasir tadi, dia punya kena ada uh, butiran dia berapa, pasir mesti bebas daripada bendasi, tekstur dia mesti kasar. Okey, kalau batu kerikil kita tak boleh dia punya tekstur dia uh, seragam, maksudnya bentuk dia bulat, tak boleh kau oh. apa tak boleh sebab kalau kata bentuk dia bulat kekuatan antara konkrit dengan uh, antara konkrit tu dia tak kuat. Oh. That's why kita kena pakai dia berbentuk kasar-kasar pun tak apa. Kasar pun tak apa. Ya, kalau kalau boleh memang kita nak lagi kasar lagi bagus. Sebab hmm. dia lagi kuat kita punya konkrit kita. Okey, bahan yang seterusnya adalah airlah. Mm -hmm. Okey, kat sini saya nak tanya eh, boleh tak kalau kita nak guna air laut? Oh, boleh air tak kalau laut. nak guna air laut untuk bancuh konkrit? Uh, Diana lah kan? Diana Aha. macam tak cakap Sini, lagi. Silakan Diana. Diana ni Situ. duduk kat gua ke apa ni Diana? <laughs> tak gelap nah. je. Ha, Biasanya Diana, air, boleh air, tak? air laut ni dia, dia masin sikit cikgu. Ya, dia betul. penambah betul. perisa lah agaknya. Dia okay, Kita boleh nak tak tanya, kita Diana. guna air laut Diana? Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Sebab Kenapa? dia masin. Oh. Hmm. Oh, kalau masin tu dia ada? Macam ada garam ataupun oh, okay. ha, sulfat. Bila ada sifat dia akan menyebabkan kita punya tetulang cepat karat. Oh. That's why kita tak boleh guna air laut. Boleh ke hmm. kalau nak guna air sungai? Diana boleh ke guna air sungai? Ah uh, boleh? boleh. Boleh ke guna air sungai? Boleh rasanya. Lah, boleh rasanya. Lah, <laughs> boleh kalau kata air sungai tu tak tercemar. Oh. Tapi sekarang kan banyak sungai-sungai yang nah, tercemar kan? Mm -hmm. So, lagi baik kita guna air paip lah pakai paip yeah. juga. sebesar-besar so, mana projek pun dia tetap uh -huh. guna air paip juga. Oh, ha, itu, itu lagi pun selamat. memberi kesan je gua yeah, eh. Ya, dia bagi kesan. Hmm. Nampak macam simple tapi dia bagi kesan sangat-sangat besar. No, oh, okey. Okey, kita pergi kepada bahan tambah. Kita dah ada simen semua ni, kita ada bahan tambah pula. Bahan Apa tambah tu, ni. Apa tu, cikgu? Okey, bahan tambah ni adalah bahan yang dicampur dengan bacaan konkrit untuk meningkatkan lagi sifat konkrit tu. Oh, nak bagi lagi kuat okay, lagi. Nak bagi lagi kuat. Okey. Okey, kita ada tambah pecepat, pemudah adun, pelambat, bahan tambah dan perangkat utara semua ni. Oh. Okey, kita tengok contoh satulah eh. Okey, saya nak tanya. Kalau kata kita buat pembinaan di tengah laut. Kalau ha, kat laut, tengah laut juga. Macam contoh kita buat jambatan kan Jambatan Aha. Pulau Pinang ke jambatan apa Dia kat tengah laut betul Betul So macam apa bahan yang akan kita gunakan Adakah kita guna pelambat Adakah kita guna pemudah adun Ataupun kita guna percepat je Sebab kita nak cepatkan kerja oh, okay. Boleh kita tak siapa-siapa boleh siapa siapa Kita tanya Akil lah juga ha, Akil ha. Akil diam ni <laughs> Okey, ha. silakan Silakan Akil Agak-agak kita guna apa Kita kita sebab benda tu kat laut kan, uh -huh. uh, kita kena pakai penjepat lah nak bagi dia konkret, cepat keras. Ya, yeah, betul. Betul, hmm. betul, sebab di sekeliling tu ada air. Kita tahan tau, kita tahan air tu supaya tak masuk dekat kawasan pembinaan kita. Oh, dia akan cepat keras yeah, juga? Ya, dia, kan? dia memang sangat cepat keras. Hmm. Uh, that's why nama dia pencepat Yang tu kita guna ikut kita punya kegunaan lah. Okey. Okey, seterusnya kita pergi kepada sifat utama konkrit. Okey. Okey, baik cikgu. Okay. Sifat utama konkrit. Ha, jadi maknanya konkrit ni sangat penting Cikgu sebab kita pijak ni pun dalamnya ada konkrit yeah, cikgu. Betul. Okey, kita nak berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Boleh-boleh, okay, jangan ke mana-mana. Selepas ni kita akan belajar pula tentang sifat utama konkrit. Berehat seketika. Kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM KPM Alright, kembali dalam Bro to success SPM 2021 Okey, cikgu. Kalau kita silap adunkan di antara simen, pasir dan sebagainya, cikgu, dia ada kesan tak, cikgu? Ya, yeah, dia akan bagi kesan That's why uh -huh. kita kena campuran yang betul dengan sukatan yang betul. Sukatan yang betul. Ya, supaya kita punya konkrit tu kuat. Oh, Okey, cikgu. Okay, Jadi kita, kita nak belajar pula apakah sifat utama yeah, konkrit. Ya, sifat utama konkrit. Kita pergi kepada sifat utama konkrit, dia ada untuk sifat konkrit baru dan juga konkrit tekeras. Konkrit okay. baru tu adalah konkrit yang masih basah, kita baru bancuh. Uh -huh. So kita kena uji ke boleh kerjaan dia. Ke boleh kerjaan dia ni pula adalah senang ataupun susah kita nak kendalikan a uh, konkrit tu untuk dipadatkan dalam kotak bentuk okay. dan kita lakukan pemadatan. Okey, selalunya kalau dekat sekolah dia akan uh, buat ujian penurunan. Dekat situ kita tahulah keboleh kerjaan konkrit kita. Okey, seterusnya dari segi kekuatanlah. Sebut je kekuatan kita tahulah kan berapa daya yang dia mampu menampung beban. Okey. Okey, ketahanan lasakan ni Okey, bila ketahanan lasakan dia boleh dipengaruhi oleh nisbah campuran, kualiti campuran, penyerapan air dan sebagainya. Okey, pengembangan dan juga pengecutan. Okey, bila sebut je pengembangan dan pengecutan berlaku disebabkan oleh penghidratan. Okey, bila berlaku penghidratan, dia cepat kita punya konkrit tu akan cepat retak. Oh. Ha, so kita kena pastikan kita buat kuring tadi tu. Ha, kita kena buat kuring supaya uh, kita punya ha, uh, konkrit tu tak cepat penghidratan air tu tak tercepat uh, cepat kering. Ha, maksudnya dia tak cepat tersejat kan. So kita akan guna kaedah lah. Okey. Okey, kita pergi kepada jenis-jenis konkrit. -jenis Okey, kan? Konkrit ni ada tiga jenis iaitu Gisim, konkrit bertetulang dan juga konkrit prategasan. Kalau Gisim ni, maknanya dia tak ada tertulang dalam dia. Konkrit semata-mata. Okey, contoh dia macam dekat pemecah ombak ataupun tembok penahan. Pemecah ombak ni kalau macam kita pergi pantai, kita mm -hmm. nampak kat tepi tepi tu kan? Ah, ha, itu adalah pemecah ombak. Okey, kalau konkrit bertetulang, mestilah ada konkrit dan juga besi. Tetulang. Tertulang. Ya, oh, ataupun okay. tertulang besi ataupun tertulanglah kan? Mm -hmm. Kenapa kena ada tertulang? Sebab konkrit ni sifat dia dia menahan daya mampatan tapi dia lemah pada daya tegangan. Mampat oh. dia kuat, tapi tegang dia lemah. Itu okay. sifat konkrit. That's mm. why kita letak tertulang ni lah. supaya tertulang ni dapat Memegang menguatkan. Ya, yeah, okay. dia akan menguatkan lagi konkrit kita. Okey, kita pergi kepada konkrit perategasan. Perategasan ni adalah konkrit yang memang dia ada ada tendon kat dalam ni. Kalau kata dekat area KL ni kita nampak sekarang tengah buat MRT ke tengah mm -hmm. buat apa tu memang menggunakan yang ni dia oh. apa yang ni dia kuat dan kukuh okey untuk prategasan ni dia ada dua jenis iaitu konkrit prategangan dan juga mm -hmm. pasca tegangan dua-dua ni pun adalah soalan favorite juga ha apa yang kita tengok apa itu prategangan mm -hmm. apa itu pasca tegangan okey okey untuk konkrit prategangan kita ingat prategangan maknanya dia dah dia dah um, Tender ni dah ditarik dah siap-siap oh, sebelum okay. kita ah uh, konkrit sebelum kita konkrit dia tarik dulu tendon tu lepas tu baru dia masukkan ah um, konkrit kemudian sampai tempoh masa yang tertentu dia akan potong tendon kat bahagian tepi ni okey okay, itu adalah prategangan maknanya hmm. dia tegang dulu baru dia konkrit yeah. tapi kita tengok pula pasca tegangan kalau pasca tegangan dia dah pasang set set tendon tapi dia tak tarik lagi dia oh. tak tegangkan lagi dia masukkan konkrit sampai tempoh masa tertentu baru dia akan tegangkan Okey, itu pelajar memang kena tahu perbezaan Prategangan dan juga pasca tegangan berserta berserta dengan gambar rajah ni. Pelajar kena hafal sebab apa? Dalam soalan dia akan tanya berserta dengan gambar rajah. Tu oh. so, maknanya gambar rajah kena tahu prosedur ataupun langkah dia pun kena tahu juga. Mm -hmm. Okey, kita pergi. Biasalah kena ada kelemahan dan juga kelebihan, kelebihan konkrit ni, kan? Okey, kelebihan Konkrit ni dia uh, senang diperolehi, kat mana mana hmm. je kita boleh dapatkan. Pastu bahan kedap air, lindungan api yang tinggi dan juga seterusnya. Begitu juga kelemahan bah. Dia mesti ada kelemahan betul. Kelemahan dia bahan dia beratlah. Kalau hmm. kata kita dah bentukkan, kita nak tukar dia kepada bentuk bulat kepada uh, segi tiga ke memang hmm. tak bolehlah kan? Susah. Yeah. Bukan kata tak boleh, susah kan? So dia adalah bahan yang berat. Hmm, bila dia dah mengeras tu susah lah. Yeah, kalau dia buat, dah eh? mengeras kita memang dah tak boleh nak ubah bentuk dia. Oh. Okay. Nak bancuh balik pun tak boleh nak go, kan. Nak bancuh balik, terpaksa <laughs> buat balik je <laughs> lah kan. Daripada ni buat Maksudnya balik dia, je Maknya dia, lah. dia dia tak macam besi boleh dileburkan. Yeah, betul Ya, betul, juga, betul. Ha, nah, kalau oh. konkrit ni itulah dia punya sisa sebab dia tak Kalau kita buang. buat kerja bancuhan simen tu je, dia kena habiskan yeah. dan dia kena selenggara yeah. ataupun bersihkan semula alat tu dengan baik juga kan. Ya, betul, betul. Kena selenggara siap-siap. Okey. Okey, kita masuk kepada contoh soalan bahagian boleh? A untuk mm -hmm. konkrit. Okey, kat sini saya nak minta Diana lagi. Boleh tak Diana? Jawab soalan untuk uh, konkrit. Okey, silakan. Ah, boleh. Ah apa tu? Lengkapkan jadual itu dengan menamakan bahan bagi nisbah campuran itu. Ah nisbah campuran bagi untuk satu ialah simen. Ah nisbah kepada dua ialah pasir. Misbah pada yang empat ialah batu bau. Batu bau. Ya, betul. Betul juga? Ya, betul. Mm -hmm. Saya ingat ni daripada zaman saya sekolah dulu tau. Oh, saya yeah. dulu adalah pelajar sekolah teknik juga. Oh. So, masa cikgu saya cakap tu, sampai sekarang saya ingat. Oh. Saya ingat SPB. Semen. Okay. SPB. Semen. Pasir, batu bau. Oh, okay, pasir. SPB. SPB. Mm -hmm. ha, ingatlah sampai bila-bila. Oh, cikgu kita... dulu sekolah teknik. Yeah, Lepas tu saya... mengajar sekolah teknik balik. Ya, yeah, mengajar oh, sekolah teknik balik. Okey, murid-murid kita dekat sekolah teknik ni pun nanti jadi cikgu sekolah yeah, teknik juga. Ya, jadi cikgu <laughs> sekolah teknik juga. Okey, kita okay. masuk kepada bahan yang terakhir iaitu okay. butter. Mm -hmm. Okey, butter ni biasalah kan siapa tak pernah tengok butter kan? Mm -hmm. Semua pernah tengok butter. Okey, butter ni terbagi kepada beberapa jenis iaitu butter tanah liat, Butter pastel kapur dan juga butter simen. Okey, saiz butter ni pun awak kena ingat sampai bila-bila saiz dia. Sampai bila-bila, juga. -bila ya, yeah, sampai bila-bila. Mm -hmm. Sekarang, bekerja, nanti belajar lagi. Benda yang sama saiz dia. So, nak tak nak, pelajar kena ingat saiz dia ni. Memang saiz butter takkan berubah lah. Hmm, kan? Okey, cikgu. Okay. Empat minit, cikgu, kita ada untuk kita kenal ketiga-tiga butter ni, cikgu. Ya, yeah, right? betul. Okey, silakan. Okey, jenis-jenis butter kita ada tanah liat. Setiap butter ni, dia ada ciri-ciri dia. Okey. Okey ni saya boleh skip jelah eh. Okay. Okay, ciri-ciri batu ni pun sama nanti pelajar boleh tengok balik. Okey. Okey, kelebihan dan kelemahan batu ni, biasalah kelebihan kelebihan dia mudah diangkat. Kita boleh angkat guna satu tangan je kan. Uh -huh. Pastu dia serangan asid alkali batu muka boleh dijadikan hiasan. Maknanya batu muka tu batu yang kalau merah yang cantik tu uh -huh. kita tak perlu lepa dia. Oh, tak perlu lepa. Ah, ha, tak perlu lepa. Macam tu pun dah cantik. Ya, lah. macam tu pun dah cantik sebab apa? Sebab tu dia dipanggil butter batu muka. Dia dah oh. cantik dah. Okey, kelemahan dia kerja menarap ni perlukan pekerja yang mahir. Hmm. Ha, macam kita tak apa nak mahir, kita nak buat dinding pun. Belum hmm. tentu tegak kan? Sengit Mesti juga. Sengit-sengit, <laughs> betul. Ha, so, dia perlukan pekerja yang mahir. Okey, cikgu. Okey, boleh tak saya nak minta siapa-siapa bagi kelebihan dan kelemahan batal? Silakan. Afrina. Boleh, okay. boleh. Okey, cikgu. Okey. Masakan dua kelebihan dan kelemahan batal. Kelebihan mudah diangkat dan di, uh, dikendalikan Betul. tahan serangan asid akali Kelemahan dia pula Afrina? Kelemahan dia, nombor satu mempunyai kekuatan ikan yang kedua kejeng molek tak batu memulihkan perteknik maklumat agar menghasilkan pembinaan yang okay, betul. betul ya yeah, betul. Betul jawapan jigo. Ya okay. betul betul. Okey, kita pergi uh, contoh yang terakhir yeah. ni. Contohnya dalam untuk bahagian B, macam yeah. mana bentuk soalan bahan binaan? Mm -hmm. Contohnya macam diberi dia kata sebahagian struktur jejantas dibina daripada konkrit bertetulang. Dalam mm -hmm. tempoh tertentu didapati berlaku keretakan. Mm. Okey, terangkan cara mengatasi keretakan rasut tersebut. Yang ni saya nak tunjuk cara macam mana nak jawab. Okey, contoh dia. Bila sebut je konkrit bertetulang, konkrit kena ada lima bahan, betul? Lima bahan. Kena ada simen, pasir, batu bau. Batu bau. Batu bau, air. air. Tapi disebabkan dia kata konkrit bertetulang, maknanya kita guna tertulang. Oh. Ha, kita guna tertulang. Satu so, lagi tertulang. Ya, yeah, kita kena elaborate. Maknanya hmm. jangan tulis je simen. Kalau simen je awak akan dapat ...paru markah saja. Rugi. <laughs> sangat rugi. Jadi okay. so, kita kena sebut, simen yang digunakan mesti halus. Uh -huh. Lepas tu supaya dapat mempercepatkan proses penghidratan. Maknanya kita ada objek. Maknanya simen yang digunakan mesti halus, itu adalah objek dia. Lepas itu, keterangan dia pula, kenapa kena halus? Supaya uh -huh. dapat mempercepatkan proses penghidratan. Uh -huh. ha, baru kita akan dapat satu markah. Sebab so, kita buat jambatan juga, Eh? Ya, yeah, kita buat okay. jambatan. Betul pastu dia mesti uh, supaya dapat mempercepatkan pasal penghidatan mempunyai kerencaman yang ni semua pastikan ayat kita lengkap mm, okay. kena lengkap okey begitu juga dengan pasir pasir dia tekstur permukaan dia macam mana kita kena pakai pastikan setiap ayat ada objek dan juga ada keterangan dia oh, okay. jangan main tulis je pasir batu bau. Mm -hmm. awak akan dapat setengah markah. rugilah sebab kat sini 10 markah oh. dia punya ayat mesti kena banyak-banyak sikitlah macam ni walaupun dalam bentuk poin tapi mesti ayat yang Penuh. Dia kena cerita sikit lah, Cikgu. Ya, yeah, kena cerita lah sikit. Untuk yang terakhir ni sikit, boleh cerita tak dekat murid kita, Cikgu? Mungkin yeah. okay, nak bagi advice sikit dekat mereka supaya mereka ni boleh jawab exam, dapat A+. Cikgu. Silakan. Yeah. Okey, pastikan setiap bahan binaan tu kita dah tahu ciri-ciri, kita tahu sifat, kita tahu kegunaannya bila kita tahu je semua insyaallah awak mesti akan dapat A+ untuk bahan binaan. Yes, dapat A+. Terima kasih cikgu Sama. Uh, Intan dan yeah. juga murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaffar Negeri Sembilan. Bye bye sikit. Ah uh, beri lambaian kasih sayang anda. <laughs> Okey, bye-bye sikit. Okey, terima kasih kepada murid-murid. Terima kasih cikgu. Ada rezeki kita jumpa lagi cikgu ya. Ya, yeah, insya-Allah. Nanti jangan lupa cikgu buat rumah lagi. Boleh cikgu? Allahuakbar. <laughs> Okey, kita jumpa lagi Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar sekolah menengah teknik Tuanku Jaafar Seremban. Saya ibu kepada Nur Diana Syamina ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar SPM pada tahun ini. Saya mendoakan semua pelajar dapat menjawab peperiksaan dengan lancar walaupun di saat ini negara kita menghadapi cabaran wabak COVID-19. Dan uh, tidak lupa juga kepada anak yang tersayang Mudiana Syamina Ibu yakin dia boleh buat yang terbaik Always remember what you believe you can achieve uh, Dan juga stay safe and good luck semua Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya ayah kepada Muhammad Akil Syabil bin Muhammad Yasin. Pelajar tingkatan 4 Kejuruteraan 2 Sekolah Menengah Teknik Tengku Jaffar mendoakan supaya dia dan rakan-rakannya berjaya dengan cemerlang dalam SPM yang akan diduduki tidak lama lagi. Sekian terima kasih.